Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terkini daripada sahbudin.com.net bertarik 17 Ogos 2023. Iktibar keputusan PRN Anwar harus segera lakukan perubahan dan rombakan. PRN enam negeri sudah pun berakhir dan semua orang bersetuju bahawa keputusannya tidak cukup ampuh untuk menggugat kedudukan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Ini bermakna Anwar boleh mempertahankan kerajaan perpaduan yang sedang diterajuinya kini hingga PRU16 akan datang. Tetapi berdasarkan keputusan PRN di enam negeri itu, apakah jangkaan paling mudah untuk masa depan Anwar seterusnya? Secara mudah, kalau kita bertanya kepada 10 orang, hampir semuanya sepakat mengatakan keputusan PRN itu meletakkan masa depan Anwar dalam bahaya. Untuk mudah difahami lagi daripada semua daripada 10 orang yang ditanya itu, paling minima 6 daripadanya pasti dengan berani mengatakan Anwar dan kerajaan perpaduan akan tamat riwayatnya pada PRU 16 nanti. Apa yang nyata keputusan PRN lepas Menunjukkan PH telah gagal mendapat sokongan pengundi Melayu yang memandai dan atau yang memadai atau mencukupi untuk memenangi lebih banyak kerusi di enam negeri terbabit. Kemenangan kerusi PH lebih banyak disumbangkan oleh kesatuan sokongan daripada pengundi bukan Melayu semata-mata. Dalam keadaan sedemikian, lebih banyak disumbangkan. Dalam keadaan sebegitu, lebih malang lagi kerana UMNO yang merupakan rangkaian kongsi PH dan diharapkan dapat menambah sokongan hampir secara total maafkan saya, saya ulang semula hampir secara total ditolak oleh pengundi-pengundi Melayu sendiri. Dengan pengundi Melayu lebih memilih PN khususnya PAS terbentang kini ialah keberadaan Ahnu tidak memberi nilai tambah dan tidak juga memberi nilai kepada PH serta kerajaan perpaduan. Apakah sekarang ini Anwar pemimpin PH, BN dan kerajaan perpaduan turut menyedari hakikat yang sedang ditunjukkan Tuhan di depan mata sebelum tibanya PRU16? Apakah plan B untuk PH untuk menambah sokongan pengundi Melayu melalui kekuatan mereka sendiri atau berasakan sudah cukup dengan sokongan majoriti pengundi bukan Melayu saja. Kalau benar-benar disedari, mengapa setelah hampir seminggu sejak keputusan PRN diumumkan masih tiada apa-apa tindak balas yang kedengaran ditunjukkan? Kenapa semua senyap sunyi dan tiada sebarang mesyuarat khas parti diadakan bila lagi Anwar hendak melakukan perubahan rombakan dan menukar mana-mana pemegang jawatan dalam kerajaan termasuk menteri yang sejak 8 bulan lalu didapati gagal berfungsi dengan baik Bilakah juga mahu menggerakkan perancangan untuk menambah baik komunikasi penyebaran maklumat, menjawab, menangkis serta melakukan serangan terhadap fitnah-fitnah yang berleluasa di media sosial terhadap kerajaan perpaduan. Apakah agensi tertentu dan mereka yang terkait dengan komunikasi dan penyampaian maklumat kepada rakyat? Di mana se sebahagian sebesarnya dicop gagal oleh kalangan yang dekat dengan PH, PKR dan Anwar sendiri masih mahu dikekalkan bergentayangan dengan jawatan masing-masing selepas keputusan PRN yang sepatutnya memberi pengajaran atau masing-masing yang berada dalam kerajaan sudah berpuas hati dengan keputusan PRN itu iaitu Anwar selaku Perdana Menteri akhirnya tidak tergugat dan kerajaan perpaduan masih mampu bertahan selama 4 tahun lagi ataukah semua orang tidak peduli lagi apa nak jadi pada PRU seterusnya lantaran berasa sudah memadai dapat kekal dapat kekal bertahan sehingga PRU 16 Di mana masing-masing sudah merasa menjadi menteri Timbalan menteri nikmat mendapat jawab pelbagai jawatan Dan kemudian tersedia pula pencen yang lumayan Ingatlah jika semua masih ada rasa cinta untuk mempertahankan kerajaan perpaduan ini Tempo kira-kira 4 tahun lagi sebelum tibanya PRU 16 Bukanlah jangka masa yang lama Pejam celik, pejam celik menerpalah detik itu di depan mata kita semua. Tidak segera melakukan sesuatu samalah seperti seorang yang sakit yang hanya menunggu detik kematian dengan berbaring di katil saja sepanjang masa. Kepada PKR dan PH, apakah mereka mahu Anwar jadi Perdana Menteri selama sepenggal saja? Selepas Anwar, tidakkah mahu, tidak mahukah mereka melihat pemimpin PKR lain turut berpeluang jadi Perdana Menteri? Sabudin Husin 17 Ogos 2023 Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Salah satu perbahasan paling paling rancak sekarang di internet Ialah tentang satu memo bocor Ada satu memo dokumen dikatakan bocor Memo bocor kononnya memo itu daripada uh, pihak tertentu yang mencadangkan menggugurkan pertuduhan kepada Najib. Wow. Dan akhirnya AGC timbul tampil dan buka suara. Peguam negara akhirnya rasanya tak tak sabar lagi dah hilang sabar dan akhirnya timbul. Di malaysiakini.com 17 Ogos 2023. Regisi siasat Memo bocor Cadang gugur pertuduhan pada Najib Razak Wow Jabatan Peguam Negara AGC menyiasat dakwaan dokumen bocor berkaitan pertuduhan terhadap Najib Razak dan bekas Ketua Setiausaha Perbendaraan Muhammad Irwan Serigar Abdurrahman. Peguam negara Idrus Harun bagaimanapun enggan mengulas berkaitan kandungan dokumen 12 halaman itu. Katanya, kami sedang siasat kebocoran dokumen itu, kata Idrus kepada Desta. Dokumen itu didakwa sebagai memo dalaman dari pasukan pendakwaan International Petroleum Investment Company IPIC kepada bekas peguam negara Tommy Thomas. Salinannya juga dikatakan telah dihantar kepada ketua pendakwaan AGC Manoj Kurup. Dokumen pada 2019 itu yang kemudiannya tular mencadangkan enam pendakwaan terhadap kes rasuah Najib dan Irwan digugurkan atas alasan pihak pendakwaan merasakan kes prima facie yang kukuh tidak dapat dikemukakan kepada mereka berdua. Sementara itu, Thomas berkata, dia tidak ingat berkaitan dakwaan memo itu. Katanya, pengunduran saya pada Februari 2020 tidak dijangka dan saya tinggalkan pejabat tanpa ambil satu fail pun katanya. Tambahnya justeru, saya tidak ingat semua ini. Kerana sekarang, kerana saya sekarang tiada akses kepada file AGC katanya. Najib dan Irwan pada 2018 yang lalu dituduh di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksaan di atas kesalahan pecah amanah yang melibatkan dana kerajaan sebanyak 6.6 bilion ringgit Malaysia. Wow. Ini satu kes yang bukan calang-calang besarnya. Bagaimana dokumen 12 halaman, dokumen rasmi pula tu 12 halaman dapat bocor kepada media, kepada orang ramai sehingga ini menyebabkan Terpaksalah dibuat siasatan. Dan itu patut untuk dibuat siasatan lah. Kerana 12 halaman itu adalah satu perkara yang penting dan rahsia. Tapi macam mana boleh terbocor? Persoalan paling utama ialah siapa yang membocorkan dokumen itu? Hanya orang-orang yang ada kuasa sahaja yang ada uh, ada apa ini ya yang ada uh, akses kepada benda ni sahaja yang boleh dapat benda ni jadi siapa dia saya pun tak tahu tak ada yang tahu tapi akan disiasat Dan nadi suara rakyat bergema di channel ini bye bye